Assalamualaikum guys. Kembali bersama saya Mr. Rapi. Hari ini saya dapat satu app baru yang diberi nama Big Capital, yang di mana kita boleh mining Bitcoin ataupun USDT dengan menggunakan modal yang kecil sahaja. Dan setiap first registration, anda akan dapat percuma 5 USDT untuk anda mencuba mining. Dan anda akan dapat mining dengan percuma lah. But if you need to withdraw, you must complete the mining first. Mari kita teruskan. App ni diberi nama Big Capital. So kita open Big Capital. And then you can see here, kita ada recharge, withdrawal, details, and details again. And then how to mine, dia ada kat sini rules how to mine. And then team earning, withdrawal, recharge. Dan dekat main page ni, anda akan dapat lihat dekat sini. Ya, saya sudah tiada USDT kerana saya sudah mining dekat sini. Ni dekat mining saya, saya dah mining sebanyak 3 USDT tak silap saya tadi, 3 USDT. And then saya akan collect setiap hari, setiap jam 0.0125 USDT. So after we got undraw amount in here, anda boleh collect lah, collect setiap jam. Kita cara untuk anda main benda ni simple. And then ada invite commission lah, invite commission tu ada. And then anda boleh tengok dekat sini, anda boleh recharge dekat sini saja. Sebelum recharge, anda kena letak dulu wallet yang anda nak withdraw nanti, wallet yang anda nak withdraw income daripada app ni. So anda boleh tengok recharge and then withdrawal dekat sini. Anda kena bind dulu account TRC anda untuk withdrawal sebelum anda boleh buat recharge. So dekat sini anda boleh tengok juga VIP level ni, jika anda recharge you can rent mine type A and B for mining, up to 5 mining machine can be rent, daily withdrawal number 2, daily withdrawal limit 500 USDT. So anda boleh, kalau anda dah naik VIP level 2, anda boleh mining 5 mesin dalam bila anda VIP 2 lah. Setiap hari, pengeluaran setiap hari anda boleh mengeluarkan 2 USDT. Maksudnya tidak boleh lebih lah. Anda boleh buat bukan 2 USDT, anda boleh mengeluarkan 2 kali sehari saja. Anda tak boleh keluarkan banyak lebih pada 2 sehari. Maksudnya sehari tu anda boleh withdraw 2 kali. Then sehari withdrawal limit ni hanya kurang daripada 500 USDT lah jika anda VIP 2. VIP level 2 ni anda tidak boleh lebih pada 500 USDT. Jika VIP 1 ni, anda boleh rent 3 mining machine, maksudnya 3 mesin yang anda boleh mining lah. Dan setiap hari untuk anda mengeluarkan keuntungan 1 kali saja, tak boleh lebih. And then limit dia adalah 100 USDT, maksudnya dalam 400 lebih macam itulah, 100 USDT. So begitulah cara dia. Dan jika anda tinggi lagi level, anda boleh mining mesin tu lebih banyak lah, seperti level 3, level 4 ni anda boleh lihat kat sini. Lebih, semakin tinggi level anda, anda dapat mengeluarkan income tu lebih banyak lah sehari-hari. So itu sahaja yang saya dapat bagi tahu. Semoga anda semua dapat menjana duit dengan menggunakan telefon anda saja. Jadilah pengguna yang bijak. Jangan terlalu habiskan wang untuk terlalu cepat untuk menghabiskan wang demi mendapatkan keuntungan. Anda perlu berhati-hati dan bermainlah dengan berhemah.
Itu saja daripada saya. Semoga bermanfaat dan semoga anda semua dapat mencari uang. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.